gamak orang Melayu masalah Sina Muhammad pakai tengkolok bersama dengan tentera-tentera yang membebaskan Baitul Maqdis zaman Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Oh, Allahumma salli ala Sina Muhammad. Hal lain macam lain, tapi orang Melayu pakai tengkolok. Tengkolok nanti lukisan pakai tengkolok. Wow. Allah, dia buat duit, dia tulis Jilul Quds, generasi yang akan membebaskan Baitul Maqdis. Masya Allah. Tu ada kata akhir zaman ni orang Melayu akan jadi penguasa dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, gimana aktivitas teman-teman sekalian ya di sana, gimana nih guys ya, hujan atau panas banget ya? Di sini itu kadang hujan, kadang panas gitu guys ya. Panasnya itu 32 tapi seperti 35 di situ guys ya. Kayak apa ya? Lembab, terus kayak gimana ya guys ya? Pokoknya panas gitu, nggak enak banget gitu guys ya. Itu kalau sudah jam sekitar 10 sampai sore seperti itu. Tapi kalau malam sudah lumayan agak-agak sejuk seperti itu. Tapi sejuk-sejuknya malam untuk sekarang ini tetap agak hangat gitu ya. Kalau kita di luar gitu tanpa ruangan yang istilahnya tidak terbuka, maksudnya di dalam rumah itu panas banget. Tapi nggak tahu juga sih kalau di tempat kalian ya. Mungkin kalau yang tempatnya di agak pegunungan dingin lah, kita kan di dataran gitu kan, seperti itu teman-teman. Oke, kali ini kita akan reaksi lagi, yaitu dari Syekh Zainul Asri, generasi yang akan membebaskan Baitul Maqdis, dari channel Perindu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa barik alih. Langsung saja guys, kita play videonya, let's go. Ya Rasulullah, cuma satu pun orang Melayu yang bagus. Hak tu tak ada dekat bangsa lain. Oh, apa tu? Kalau ada hak tu dia menang. Mengamuk. Dengan pergi dia mengamuk, dia mengamuk habis. Sebab itu dalam kamus bahasa, amuk ni hanya ada dalam bahasa Melayu je. Oh. Kalau buka kamus orang putih, amuk, dia terjemah amuk juga. Pasal orang putih tak ngamuk. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mengamuk ni menang. Tu berlaku waktu mana satu, berlaku di mana? Di Sudan ke mana? Waktu tu, waktu tentera-tentera antarabangsa pergi tu, antara tentera Malaysia pergi juga, terlibat sama. Tentera Amerika kena kepung. Bila tentera Amerika kena kepung ni, dengan takdir Allah, ada tentera Malaysia. Tentera Malaysia ni kawan tentera Amerika ni, soalan saya nama, perang dengan penganih tu, menang lawan penganih tu sebab mengamuk lah. Dia mengamuk, dia tembak, tembak tu, menang. Mengamuk, dia geram, dia main geram. Ya. Yeah. Tapi saya, bila mana Amerika dah ditolong, dia tak kata yang bantu dia ialah tentera Malaysia, dia kata tentera Pakistan. Salah Sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Jadi pasal apa kita tak tahu, sebab ada rahsia kepada orang Melayu ataupun orang Malaysia ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ha, dengan sebab tu, sebab tu kalau kita tengok tu, ada sekali tu satu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, keluar langsung abang muka depan, kalau saya tak kata, saya baca dulu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia sebut tentera Hamas di Palestin tu diterin oleh orang Malaysia. Diterin tentera Hamas perang dengan Israel tu diterin oleh orang Malaysia, sebab modus operandi dia sama. Tu dakwaan dia apa? Bukan berhenti betul. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Allahumma salli salamu. Sudah sebab penuh sekali. Allahumma salli ala salamat. Tentera Malaysia ni latihan dia, mereka kena masuk ke kamp tentera Singapura dan pergi pacak bendera Malaysia dalam kamp tentera Singapura. Pernah berlaku. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tak sembarangan juga tentera Malaysia. Hebat askar kita. Masya-Allah. Allahumma salli ala Sayyidina. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita haraplah insya-Allah bukan sekat tentera Malaysia, orang Melayu akan dapat tolong umat Islam di Palestin esok. Amin. Insya-Allah. Masa dia akan sampai. Kita tak tahu macam mana. Sebab sejarah waktu Salahuddin Al-Ayubi terbuka Batu Maqdis tu, gambar ada, ada gambar lagi tak? Gambar tu saya nak simpan. Saya dah tukar banyak handphone lah, hilang. Nanti Ustaz Naim tu hantar balik. Ustaz, gambar orang Melayu masalah Sina Muhammad pakai tengkolok bersama dengan tentera-tentera yang membebaskan Batu Maqdis zaman Sultan Salahuddin Al-Ayubi. Oh, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hal lain macam lain, tapi orang Melayu pakai tengkolok. Tengkolok tu lukisan pakai tengkolok. Wow. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Kemudian waktu mana saya pergi ke Turki dalam beberapa tahun lepas, dia ada satu rel kereta api daripada Madinah ke Istanbul. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala. Tahun tu saya berpuasa, tahun tu saya berpuasa di Madinah. Saya setiap tahun 12 hari di Mekah, Mekah Madinah. Mula pada tahun lepas jadi berhentilah aduk, aduk pergi setiap tahun tu. Satu tahun tu saya puasa di sana. Malam di Mekah sana tak tidur. Mekah Madinah tak tidur malam. Satu masa tu anak Habib Zain Sumait, iaitu Habib Omar bin Zain Sumait, dia ajak kami untuk pergi tengok stesen kereta api sejarah dulu. Abu di antara Madinah dan juga Istanbul. Pergilah kita pergi tengok sejarah tu. Ni sejarah masih tinggal alhamdulillah. Cuma stesen kereta api ialah dia kereta api rel tak ada lah, putih lah, buang lah. Jauh daripada Madinah nak pergi ke Istanbul. Soalan Sina Muhammad. No, kena buat lepas tu pula, saya pergi ke Turki. Bila ke Turki, lepas ajak pula pergi tengok anu hal di Turki pula, stesen di Turki. Soalan Sina Muhammad. Oleh salah seorang ahli sejarah, ahli sejarah, dia orang Syria tapi duduk di Turki. Dia kata, soalan Sina Muhammad. No, nak abang kan, dia kata. Modal kos-kos membina kereta api, jalan kereta api tu diambil daripada Malaysia, dia kata. Oh, kalau Malaysia baru je lah, bukan Malaysia sebelum berada Malaysia, nama apa? Tanah Melayu, zaman raja-raja Melayu tu, mana kos tu diambil daripada tanah Melayu. Berarti tanah ini adalah tanah yang kaya, bumi kaya. Sedangkan Turki tu kerajaan besar, khilaf, zaman khilafah, ambil duit kita. Orang Raja Melayu keluarkan infak besar pergi buat kereta api yang menghubungkan di antara Istanbul dan tempat bersemadi jasad Nabi yang mulia di Madinah Al-Munawwarah. Allah, demi Rasulullah, perjuangan orang Melayu. Subhanallah. Saya pernah tengok satu duit lama, cuma duit tu hilang juga. Gambar duit tu hilang juga. Cari tak tercari, tak tercari lah. Kalau tak salah ingat, zaman Sultan Diyauddin. Oh, Diyauddin. Duit Kedah, duit Kedah tu. Duit Kedah. Duit shilling Kedah. Di belakang tu dia tulis Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jilil Quds dalam bahasa Arab. Al-Quds maknanya Baitul Maqdis. Generasi Quds. Apa makna dia? Tak tahu. Mungkin makna kitalah yang akan membebaskan Baitul Maqdis, insya-Allah. Cuma sayang gambar duit tu hilang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nak tinggal. Tapi tak apa.
Kemarin main rumah saya pengarah muzium negeri. Saya nak tanya dia, soalan ada lagi duit tu, kalau ada kita kongsi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka Ramadan ni Ramadan paling penting kepada umat Islam. Kita tak tahu lepas ni apa akan berlaku. Betul banget sih. Yang kita tahu, hari ini kita sedang dirajai oleh musuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cara nak lepas, kita tak akan lepas. Kecuali Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mai janji Allah akan lepas-lepas habis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita harap insya-Allah Baitul Maqdis, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita boleh lagi sekali masuk ke Masjid Al-Aqsa untuk kita semayang di dalam dia. InsyaAllah. Amin. Tolong doa. Ni malam, malam masih ada ni. Hari ni malam 20. Malam 27. Malam 27 hari ni. Malam 27 ni kalau ikut ulama-ulama Azhar, ulama Mesir, malam ni lah malam Lailatul Qadar. Di Mesir tak berubah. Malam Lailatul Qadar setiap tahun malam 27. Sebab ada pendapat ulama macam tu. Jadi tolong doa, harap-harap kita ni Tuhan pilih untuk dapat bersujud lagi di Masjid Al-Aqsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab hebat kerajaan Kedah dulu. Dia buat duit, dia tulis Jil Quds, generasi yang akan membebaskan Baitul Maqdis. Masya Allah. Tu orang duk kata akhir zaman ni orang Melayu akan jadi penguasa dunia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang Melayu ni ialah bangsa yang paling banyak beriman dengan agama Allah. Orang Islam paling ramai orang Melayu, bukan orang Arab. No, orang Melayu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nusantara ni ialah negeri orang Melayu. Kita ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad disebut dengan alam buana kita ni. Jadi kita tak ada benua. Kita dipanggil buana. Buana. Buana kalau alam buana, kalau buana, kalau benua dia ada tanah. Kita ni berpisah-pisah. Tanah kita berpisah-pisah. Disebut dengan alam buana. Negeri orang Melayu ni daripada selatan Thailand. Selatan Thailand tu soalan Sayyidina Muhammad. Tu hak kita dulu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kami pun saya belah mak, orang belah sana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita tunggu masa lah. Sebab petani tu pun dalam sejarah tanah Melayu ni, dia lepas dah sampai masa lepas kena serah balik. Perjanjian dulu ni. Perjanjian. Cumanya tak tahulah pemimpin kita alert dah pun nak. Progres nak buat tu apa? Berani buat kah dengan Thailand? Serah balik kata Thailand tu. Siapa nak buat? Macam Pulau Pinang pula. Pulau Pinang tu kena bagi kat Kedah balik dah. Depa urus buat lagi. Siapa nak buat? Nah, tu masalahnya siapa nak buat? Hak tanya aku, siapa nak buat? Jadi tak tahu siapa nak buat. Kita harap kita lah yang akan buat. Benar. InsyaAllah. InsyaAllah. Kalau serah Pulau Pinang kat Kedah, DP tak mentah lah. Berani berurusan. Nak berusaha macam mana? Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Oke guys, sudah selesai videonya. Dan itulah tadi ya penjelasan daripada Syekh Zainul Asri berkenaan dengan siapa yang generasi ya yang akan membebaskan Baitul Maqdis.
Di situ disebutkan insya Allah, karena ada juga koin seperti itu teman-teman, masa Raja Ziauddin seperti itu. Dan beliau mengatakan insya Allah yang akan membebaskan daripada Baitul Maqdis adalah Melayu. Melayu ini bukan mencakup hanya Malaysia, tapi juga Indonesia pastinya, seperti itu kan. Karena Melayu itu di Nusantara seperti itu sangat-sangat banyak sekali guys. Oke, itu saja video kali ini. Terima kasih dan semoga bermanfaat untuk kita semua, menjadi tambahan ilmu dan wawasan bagi kita semua, sehingga kita lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mari bantu berdoa guys ya, doakan selalu saudara kita, ikatkan hati kita ya kan dengan saudara-saudara kita yang ada di Palestina sana guys ya. Mari kita kirimkan Fatihah ala hadhihi wa bi kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Oke, itu saja video kali ini. Terima kasih buat teman-teman semua yang sudah sokong channel ini sampai sekarang dan sudah tonton video ini sampai selesai. Terima kasih saya ucapkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.